attaquer le nerf à cœur. Ok, guys, kita dah sampai di Bister Village. So, video guys, video. So, dah terbajet berapa ribu lah kat sini? Kita bajet kan tak habis 100. 100? Come on, man. Ya, hari ni hari pertama di London. Kita sampai di Bister Village. Perjalanan dengan train daripada Paddington Station tadi dalam sejam setengah je lah. Sejam setengah. Total lah. So, boleh jalan-jalan dulu area sini, tengok apa yang menarik kalau ada untuk disambar. Saya sebagai observer ada buat kajian paper research. Jadi, gaya orang Malaysia shopping di London. Shopping. Oops. Eh, anak yang minta Gucci. Ya. Anak ni minta Gucci. Masuk. Leke. Okay. Village ni. So mostly memang kata apa, memang ni kawasan dia kumpulkan semua brand outlet lah, brand outlet. Jadi kalau ikutkan, kalau biasa siapa yang datang ke London tu akan singgah kat sini lah, terutama from Malaysia. Tapi most of the brand tu sendiri kalau dekat Malaysia pun ada sebenarnya. Kebanyakan memang ada kat Malaysia lah. Cuma kalau tengokkan harga tu, sebab kat sini dia outlet kan, dia direct daripada setiap brand tu, so akan ada sedikit discount lah, akan ada discount. Cuma kita orang datang ni bulan 9, jadi sempat borak dengan ada seorang tu, dia daripada Timor Leste, dia bekerja kat sini bagi security jalan-jalan lah. Dia kata kalau hujung-hujung tahun biasanya lagi banyak discount lah kalau di sini. So sekarang bulan 9, dia kata ada tapi tak betul-betul kata reduce price lah. But anyway, kalau setakat barang tu easily boleh dapat dalam 20% je tu boleh dapat dah. Lepas tu satu lagi, kalau yang model yang jenis ke belakang sikit, bila dah keluar model baru ataupun design baru, yang sebelum tu sikit je, walaupun yang tu consider masih latest juga, tapi dia dah bagi discount lah. Contoh macam tu lah. Macam contoh kalau tadi saya masuk kat awal friends tu, kasut tu boleh dapat dalam 100 lebih lah. Kasut checkerboardnya ni ke kan, best of the wall tu. So kalau kat Malaysia saya tak dapat kot 100 lebih. So kat sini boleh dapat dalam paling murah tadi saya tengok kasut dalam 21 pound, 21 pound dalam 120. Okey lah kalau siapa yang minat dengan fans tu, tapi saya tak minat, tak minat sangat. Saya nak tengok lah, pakai memang tak. So okey lah. Member lagi dua family tengah shopping kat dalam. Butik dia semua dah masuk. Dia masuk butik mana, kita tengoklah hasil tangkapan jadi macam mana. Saya tak ada lah, saya pusing-pusing lah tengok barang-barang je lah. Sekarang tengah lepak dekat Bright and Mangle. Kopi ni murah lah hari ni, tapi dia filter kopi lah. Untuk kopi ni harga dalam, dia jual 99p, RM5.90. Okay lah. Okay, alright. Sekian saja persiaran daripada Prime Manger di Bister Village, London. Okay, bye. Okay, kita punya sesi bershopping di Bister Village selesai selepas lebih kurang 6 jam. Tiba-tiba 6 jam. Nampak hasil-hasil tangkapan pun nampak meriah kan? Oh, macam mana tak ada ni?
walaupun macam ni tapi bukan. Cik Wan boleh ambil sempat lagi nak masuk. Atas setakapan pun okey lah ni. Nanti kita bersambung lagi ke lokasi lain Bani. Cuaca makin sejuk ni. Cuaca makin sejuk. Kita tempat tu macam perlindungan. So sekarang kita balik dulu lah. Yeah. Balik dulu. Perlindungan di mana-mana. Kita charge dulu balik, tidur dulu lah. Untuk hari ni. Yeah. Settle dulu. Esok baru kita sambung next program pula. Okay. Dah tadi apa dah? Dah. Nampak? Nampak macam... Sejuk-sejuk. Oh sejuk. Okay. Sejuk-sejuk. Sejuk. Okay. Tapi 100,000. Buat ke sini. Saya ingat kau dia mau kena dia. Saya kita nak pergi pagi ni, kita nak pergi ke Bank of England sekejap. Central Bank. Sebab ada orang nak tukar duit lama, dia terbawa duit lama. Duit lama tak boleh guna. So kita tukar dia note baru hari ni. Saya saja first time kak. Kalau first time kan nak pergi pun, tak pergi lagi. Oh ni bank. Kalau kita kat dia macam dekat bank negara lah. Oh sejuk ke pagi ni eh. Right. Okay, sekarang kita dah sampai di Bank of England. Bank of England, ya. Sedang menunggu untuk buat loan. Loan tak banyak dah. Kita nak tukar duit. So, kita kena tanya dia lah berapa duit dia. Berapa dia ada? Berapa dia ada? Oh, dia datang bawa duit sama. Yang bising-bising. Dalam bag ni, banyak. Tak berberak je bag ni. Kita simpan depan lah. Tak boleh. Kita tukar. Satu bag, ada bawa satu bag lah. Satu bag. Kenapa cik buat macam ni je? Pada serta macam tu lebih apa? Dekat dah pukul 9. Eh, mana letter ni? Dah buka ni? Kejap lagi buka. Ni pun super ni macam tukar duit tu. Betul. Tapi Spanyol kerja. Masa ratu. Okay. Sekarang kita kat depan ni ya. Depan Bank of England. Kat depan ni Building Stock Exchange. Royal Exchange. Ni semua diorang ni tengah kalut lagi kerja ni sekarang ni. Orang Malaysia datang sini tak kalut lagi lah. Belah sana tu. Nimbuk macam buk sama dulu ni. Raya apa ni? Ah, gidak ni. Jom, kita pergi sana sikit, Tower Bridge sikit. Tower Bridge. Tower Bridge. Okay. Tower Bridge. London Tower Bridge. He's falling down. Ah, jom, jom. Okay.
Sila. Kapal. Ha? Sila duduk sekali ni. Oh, dia tepi ke depan ke ni? Ini ikut tepi ni. Ke depan pun. Ha? Kenapa? Tak apa. Kita pergi belah sana berapa? Ha, jom belah sini, belah sini. Kita sleep, baik sleep belah depan sana. Tengok tu, biar dekat fountain depan tu. Oh no. Jauh lah, kenapa? Okay, crossing now post. Crossing now post. Yeah. Sir, stop. Keep walking back. Stop sini. Could you move back? Could you move back for me, please? Could you not be sini? Could you not be sini? Ini yang dah habis bertugas ni. Dia keluar dah. Apa je? Dia terbelah sini lah tu. Ha? Jom, belah sini. Tengok, kena angkat pun nampak. Kena angkat. Angkat. I reckon this one, but I'm not a betting man. Kita ada berhenti ni, Pak Wajal. Ramai gila. Ramai gila. Sekarang kita berada di Buckingham Palace. Tengah guard change punya ceremony. Tapi kita tak nampak apa sebenarnya. Nampak kepala dan tangan-tangan orang dan juga handset sahaja. Tengok dia orang guna siap ada batang galah semua tau. Macam mana kita nak nampak? Kita dah kat belakang macam ni, macam mana nampak? Terima kasih. Berjaya. Mesti slow motion daripada tu, 60 frame per second. Awak slow je. Kita nak nampak lah. Kita nak jacket. Okay. Nampak? Okay. Okay, lah sikit je. Okay lah. Itu bersungai tu. Apa tu nampak tu? Dia punya tau. Saya rasa saya mari dulu tak macam ni. Empat tahun lepas tak macam ni. Ini memang ekstrim. Macam dah jumpa konsert lah, tak sangka. Kat saya sendiri pun tak sangka. Dulu relax. Tak ramah macam ni. Gila. Masukkan mari dulu berkaitan dengan ni. Tapi ada order lah, kata ramah kalau tanya tu. Betul je. Travel tu bawa perkaitan ni lah. Yelah. Ramah memang ramah, tapi ni terlampau crowd. Ketemu ni. Okay. Dia pun hiap pun gitu lah. Okay, nampaknya kita semua sudah charge eh. Level ya, dah kembali ke. Daripada kuning orang tadi dah kembali ke hijau. Anah. Ni ada lagi, habis lah. Habis.
Okay guys, kita boleh dah. Eh, tak ada? Okay. Dia kali cemas, seluar putih pasal. Bagi pun. Abu Ya telah mendoakan. Dia seluar. Kali cemas apa? Bagikan sabun ada power. Dia kalau kat London ni memang tak kotor je tiba-tiba. Kat London, kat London tak kotor. Bias gila. Okay, kita seluar bergerak ke lokasi seterusnya. Emirates Stadium. Tengok apa yang ada di sana. Ada stadium. Ni park kat sebelah Buckingham Palace. Sarankan siapa yang datang kat sini bawa bekal. Berkailah di padang. Agak-agak letih tengok guard change ceremony tu. Boleh santai sini lah. Sebab tu lah. Berkailah. Guard change pun nampak tak nampak je kita tadi. Okay. Okay. Okay, bye. Oh, it's a booking. Emirates Stadium. Stadium rasmi pasukan Arsenal FC. Bulan September 2024. Dia setiap kali kalau datang London ni memang nak kena singgah sini sekali. So last saya datang dulu tahun 2020 kot. The stadium kat sini ya. Pusing satu kali pusing je lah. Lepas tu pergi souvenir shop. Lepas tu gerak. Right? Okay. Okay. Dah settle dah beli barang sikit-sikit lah dekat kedai merchandise shop kat Emirates Stadium ni. Dia agak keras-keras juga seperti biasa lah. Kalau convert memang keras. Tapi kalau orang bagi orang lokal rasanya okey je untuk merchandise untuk ni kan. So itulah. Alright. Saya ada beli sikit lah. Beli benda yang biasa lah. Bagi kat Fahim. Dia minat ni benda ni. Alright. Okay, bye. Arsenal Stadium, Emirates Stadium. Lama tak datang tu. 4 tahun ke? Tak tahu nak datang. Okay, bye. Formal dulu. Saja kita punya jalan-jalan dekat area Emirates Stadium hari ni. So kita pusing, lepas tu ambil gambar sikit-sikit, beli barang sikit-sikit. So tu je. So next kita akan balik ke apartment dulu. Balik suatu balik jap. Ni petang sikit kot baru keluar kot, dia orang nak shopping sikit. Maybe pergi kat area Oxford Street tu lah. Biasa. Alright. Okay, bye.